jauh lebih lagi yang tak tuan. Dari sini sampai ke sana naik butuh 3 kilometer lebih. Masuk berapa years tu? Masuk, saya tak pernah masuk. Takut benda ikut. Ada kawan pergi balik kena ikut. Betul. Ada benda ikut sampai ke 3. Mati. Okey, pulanglah. Saya 4 tahun duduk ni tak pergi lagi lah. Satu lagi yang paling jauh tu. Yang terkorak semua pasal tu ni. Yang tu dekat, yang tu jauh sikit, Kilimpil. Yang tu selalunya kena ambil agent untuk bawa pergi. Lebih selamat lah. Okey. Lepas sepulang saya nak pergi mana? Di sini, cycle market yang cepat. Tapi boleh pilih sedih lah. Dia pun kata sedih juga lah. Bila dia ada bagi macam, bagi dengar lah. Oh, sama lah. Yang kena seksual tu ada bunyi. Yang satu lagi, rasa market kita pergi tu Central Market kan. Central market paling dekat dengan hotel bang. Kami kan duduk Central Market depan. Jalan kaki je tu dekat lah. Depan tu lah. Kalau you punya dia jokin tapi you lah. Itu dah kecil. Kena komok banyak lagi. Kita baru ni. Boleh, insyaAllah. Terima kasih. No, itu minyak kita memang. Ada minyak, yang minyak baik lah. Nak tu baru. InsyaAllah. Tapi tetap bulan nama wow ya. Bulan nama wow kecil. Oh, wow bulan. Sebab kami ambil alih. Bulan ni wow by my kampung. Saya punya business name nama my kampung. My kampung campaign. Tapi dalam ni pasal wow. Memang dia tulis wow by my kampung. Memang orang tak puasan dia. Wow halal restaurant by my kampung. Diuruskan oleh kami lah. Dia ada dua kerja tu lah. Boleh. Pasal COVID tu? Tak, pasal COVID tak boleh depan orang ni. Sebab saya kerja hotel sebenarnya. Oh, dulu dekat Sianugu ni. Sianugu sana dah Cina habis lah ambil. Saya kerja tu, lepas tu hotel tutup. So, saya berhenti dari situ. Masa COVID mana? 3 tahun lah, tak boleh balik duduk sini. 3 tahun. Banyak panjang. Anak daripada baby sampai boleh berlari je. Baru saya boleh balik. So, lepas tahun pas balik. Tak jumpa kan lah. Boleh jumpa. Masih baik anak kenal lagi. Kalau ni masa pergi luar kelabang ada suara. Rakan, kalau merah. Kalau anak-anak. Tapi dia Islam. Masih Islam tak apa. Saya pun pekerja yang main kampung sana. Yang kata saya. Daripada orang bukan Islam. Sampai dia konvert sama Islam. Yang kampung som ada satu kedai lagi. Boleh tibai. Kalau jalan nak suruh tutup tu jalan terus lah. Terong. Terus terus. Lompat mana? Mana? Kona kanan buat sedang. Sedang. Banyak tak? Nusun. Hot lam sak. Dia pun baru tu lepas. Baru boleh duduk. Apa ya? Macam dia pilih. Dia pakai alphabet ke pakai karakter macam tu? Bahasa dia? Yang dia tulis. Pusing. Macam Thailand. Boleh tak tulis? Dia pakai karakter macam Arab ke tak? Alibat ke asal. Dia boleh baca rosa sini? Tak boleh. Tak faham. Dia pakai macam Cina pakai karakter. Dia macam ikut Indian punya style. Sanskrit. Sebab kalau pergi Abang Pisi Amrit, dia punya Angkor Wat tu, kalau tengok betul-betul yang tulisan dia, memang yang daripada India mai takluk sini dulu sebelum kampung-kampung orang mengancam berkuasa tu. Itu yang kita pergi kat Vietnam tu. Dia kata dia asal cam. Asal mengancam dia Vietnam. Lepas tu dia seluruh Vietnam. Lepas tu lari jadi yang cam di campar di kampung Cik Orang Pelayan asal di Vietnam. Betul ya? Ya. Itu jadi mana dia berpecah. Orang Melayu cam masa tu lah. Jadi macam kita kat Malaysia lah dia berpecah. Itu bahasa dia pun, bahasa tamu dia koreng tau. Dia ada dua bahasa. Wancang, dia dua bahasa. Itu macam kaya tak kampot. Kalau Melayu? Kampot tak cakap Melayu sangat. Orang Islam lah, kalau daripada kampung Cam memang dia boleh cakap Melayu. Macam ni dua orang ni daripada kampung Strong. Boleh cakap Melayu. Itu yang lelaki tu boleh cakap Melayu, bini dia boleh cakap Melayu. Saya ambil lelaki bini terus senang. Tak tebak waktu jenai. Itu pun duduk kibar kan. So, itu yang kalau tak praktis Melayu hilang. Hilang. Pelek dia pelek macam Kelantan sikit lah. Malaysia kan. Patani. Patani lah. Kuat lah macam dulu. Tapi berkecau.
Asal saja bibit pula kita buat tahun 2 jam lari ke Kepulau. Sebab kita lalu di Malaysia. Okay, so tidak boleh saya. Okay. Dia kata pasal mana lagi kata ke orang? Pasal mana? Central Market. Central Market. Central Market tempat kita. Ya. Apa dia? Naik tutup kata ni. Kalau nak pergi tempat tu, okey kan? Tempat pergi tu. Nak pergi tempat yang susah tu. Haa. Okey. Okey. Apa pula kan lagi? Kalau kita tengok kat Central Market kan. Dia kawan-kawannya kat dengan kalau kata macam jenis senang diikut, tak yalah masuk dalam benda tu, tengok kawasannya pun okey juga. Dah tengok kawasan tak menakutkan, saya pergi tengok depan tu dah. Dia kan tight dalam tadi pakai pak set ke pakai Grab? Grab. Kalau Grab nak pergi tu, kalau nak pergi museum tu, kalau nak ujilah mungkin tak pulang. Beli nama dia beli hotel lalu. Boleh juga lah tu. Kan petang.